Wih, di sini dah lama, Cuk. Aman ni. Oh, okay ni. Eh, hantuk ke, Mak? Aku nak edit video. Aku nak edit video, tapi tu sama aku sangat malas. Dah tu sama aku kena tunggu game Street Fighter 6 demo tu keluar. Apa nak keluar malam ni ke? Di pagi ni. Jika ada GMT, memang dia lain ni. Ya. Dalam ni tu aku practice kat planet. Yo. Tada. Oh. Ada semangat hati. GG. Hey, it can be men. Wah, bawa ni positif. Apa aku nak buat? GG kepada KZ kerana membeat extreme women dalam 1000 lebih FM. Dia rasa nak beat new hardest ke? Betul. Dah lama dah tested durability tu. Wish. Okay. 50% Oh, fast boy. Bila nak block bear? Aku block bear.